Bismillahirrahmanirrahim. Alright guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright, hari ni bukan hari ni lah. Sekarang ni nak on the way balik ke Putrajaya. Nak balik ke Putrajaya lah. Lajunya. Belok ke kanan. Oh, Almira yang baru ni lawa gila. Turbo. Kereta-kereta macam ni kan, Nissan, Toyota, Honda, bila diorang masih lagi gunakan model yang sama tapi body lain. Tu yang best tu kan. Makin upgrade body makin lawa kan. Ni nak ikut jalan mana? Okey. Ada dulu selalu je turun Shalam tapi aduh. Dah lupa lah. Alright, kita menuju ke apa nama ni? Masuk elite lagi sekali. Bawa relax-relax sudah. So, hari Ahad ni insya-Allah kalau tak ada apa-apa aral melintang, saya baru nak join ride. Ha, ride. Katanya nak ke kampung New Zealand. Lepas tu pergi ke Kopi Mansur, pergi ke apa nama lagi tu, Bukit Putus, lepas tu balik. Nak ride ni dengan group motor blogger. Adalah WhatsApp group dia tu. So ambil kesempatan untuk join lah. Mem besar pun dah bagi lesen, dah bagi green light. Ush. Up up up. Terbaik lah arus ni. Off road. Aduh, ni jalan ni sempit lah. Lepas lah, lepas. Kilometer ke Putrajaya. Bersama balik pasal ride tadi tu. Cuma yang tak best dia motor-motor yang join semua motor-motor power. Saya je skuter kot. Mesti kena tinggal. Tak apalah, harap-harap korang semua yang pergi tu tak memecut lah kan. Tinggal aku tinggal jauh. Motor ni pun paling laju pun 1-2.
Satu dua lebih lah macam tu. InsyaAllah lah hari Ahad ni RV dekat RNR Beranang menghala ke Seremban. Ui, seram. Lori banyak. Ini pun bahaya ni. Ui, nak kena potong lori ni. Ingat dulu masa dekat JB dulu. Saya nak share pada korang kan. Dulu saya pernah, ada member ni lah, dia bawa EX5. So satu hari tu dia nak suruh saya ride motor tu sebab dia tak ada lesen. Saya ada lesen. Masa tu saya muda lagi, berapa belas, tak ada lah belas kan, dalam rasanya 18-19 tu. Masa tu dah ada lah lesen motor. Masa tu dia nak ajak saya pergi ke mana lah, daripada Johor Bahru pergi ke ke mana lah, ke Tangkah kot, tak tahulah kat mana. Tapi masalah dia bukan saya yang bawa. Dia suruh saya duduk belakang, dia bawa. Takut ada roadblock ke apa kan, so boleh tukar. So ada dua kejadian lah. Satu masa dekat highway kan, ada satu trailer tu. Trailer macam trailer hijau ni kan, lebih kurang macam ni kot, besar dia. Trailer ni ke belah kiri kan, kita orang ke belah kanan. Nak potong tak lepas bro. Nak potong tak boleh. Walaupun korang duduk ke belah kiri, aku pun tak tahu kenapa. Bila ingat balik kejadian tu kan, kelakar tu. Masa tu kat highway lah, highway. EX5 standard lah. EX5 standard lah. Kita orang ikut sini. Saya duduk belakang, dia drive. Lalu saya bonceng lah. Lepas tu nak potong trailer tu. Walaupun kita orang duduk, kat sini lah, dekat sini macam ni kan. Oh, macam ni lah contoh kan. Oh, dah ambil rajak tu, dah ambil jauh kan. Lepas tu pecut. Oh, sampai dekat kepala lori ni, kat trailer ni, tak boleh nak potong, tak boleh lepas. Tak boleh lepas. Aduh, kelakar gila. Oh, dah plan habis. Oh, masa tu meter saya tak tahu lah berapa. Sebab saya pun tunduk lah, dia suruh saya tunduk. Saya pun tunduk lah. Oh, tak lepas. Try lagi sekali. Biar lori tu jauh sikit, dalam 100 meter macam tu. Lepas tu, ambil ajak. Oh, memang laju lah. Oh, sampai dekat tang kepala trailer je, tak boleh nak potong, dia tak lepas, dia ngam-ngam. Dia macam angin ni kot. Aduh, kelakar tu lah, tak tahu pasal apa. Kelakar gila. Lepas tu tak puati. Alright, kita biar lori tu, trailer tu jalannya jauh sikit, dalam 200 meter macam tu kan. Tengok kereta belakang tak ada. Okay, member saya pergi lagi. Boom, tonjol lori tu. Tonjol, dah dekat lah, tonjol lah ikut belakang dia kan, tapi tak adalah dekat sangat, agak-agak lah. Agak-agak, oh macam ni kan. Oh, bila dah sampai nak dekat je, tengok belakang tak ada kereta belah kanan, lorong yang paling kanan sekali. Apa? Eh, bukan lorong, dia ada dua lane je masa tu. Kira belah kanan lah, lori belah kiri. Betul ada lorong kecemasan ni kan. Member saya dah cocok belakang untuk trailer tu. Pam, masuk kanan. Masuk kanan, nak pecut. Oh, lepas jalan. Oh, dapat lah potong macam ni kan. Oh, pergi. Sampai kat kepala dia. Tak boleh potong. Rasanya tiga kali kot. Lepas tu driver tu kan,
Dia tengok kita kancung macam ni kan, duduk bawah ni kepala kan, sampai kan bahagian kepala trailer tu tak lepas. Driver, brother driver tu tengok gelar. Dia tengok kan, haa dia gelar. Haa, macam siap lah. Lucu lah. Lepas tu dah give up. Tak tahu kenapa tak boleh potong. Pelik tu, angin kuat kot. Haa, lepas tu biar lori tu jalan. Bagi mampu tu. Mana nak potong. Ada kelakar tu lah kejadian tu. Lepas tu dah selesai, dah sampai. Sampai kat mana lah. Lepas tu dah masuk jalan biasa. Ada satu jalan dah macam jalan apa? Jalan hutan sikit. Rasanya jalan sepadan kot. Ada roadblock. Roadblock tu rasanya dekat je, dalam 50 meter je bro. 50 meter boleh nampak depan tu polis. Member saya pun parking kat tepi, suruh saya drive. Aduh kelakar gila, boleh tu tengok yang jauh. Macam jelaka. Aduh jatuh boleh kan. Lepas tu bila saya dah drive, saya dah naik motor tu, dia duduk belakang. Boleh tu tahan lah, kenapa tadi? Oh, sorry bang, saya sakit perut. Sorry bang, dia kena bawa. Aduh gelar. Disebabkan saya ada lesen, boleh terlepas lah kot. Aduh kelakar tu lah. Aduh yai. Macam so, okay guys, saya rasa tak ada benda saya nak borak lagi. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Lagi sekali jangan lupa like dan subscribe channel saya. Kalau ada apa-apa komen, ada apa-apa nak kecam, nak perbaikan, boleh buat di ruangan komen. InsyaAllah saya akan membaca komen-komen anda. Okay, hingga kita berjumpa lagi di dalam video-video saya yang akan datang. InsyaAllah nanti video untuk pergi ke apa nama tu, pergi ride yang hari Ahad ni lah. InsyaAllah saya akan buat motor vlog. Kalau tak ada apa-apa haram bintang lah. Alright, kita berjumpa lagi. Alright, Assalamualaikum dan juga bye-bye.